Assalamualaikum. Hari ni saya nak share cara boost menggunakan Cybersona. Okey, mula-mula anda akan buka software anda, software Cybersona. So anda akan tekan terus di account. Sebelum di account, naikkan produk ni ialah boost produk lah. Okey, jadi anda akan ada beberapa option iaitu random. Random ni secara rawak dia akan boost 5 produk. Okey, boost produk di Shopee ni dia akan naikkan ataupun boost 5 produk di kedai anda. Okey, and then view produk lebih daripada anda boleh settingkan. View produk kurang daripada dan kemudian list produk. Okey. Untuk sebelum kita start, kita nak berkenalan dengan kita punya produk ni. Shopee bot ni, Cybersona, dia tak terima, dia tak detect sekiranya anda mempunyai simbol, ikon, simbol yang complicated. Kalau boleh jangan ada simbol lah. Kalau boleh jangan ada simbol. Okey, untuk nama produk, sebab dia akan boost dekat nama produk. So nama produk, buang ikon, buang simbol. So kalau boleh yang ada tu huruf dan numbering lah sekiranya ada. So itu saja. Untuk mengelakkan daripada tak di boost. Okey, nanti kan dia kata tak boost dan sebagainya kan. Okey, jadi untuk mengelakkan tak di boost lah. Okey. So random produk ni anda tekan sahaja. Dan view produk lebih daripada ni anda boleh set kan lah. Ini boleh set view produk yang lebih daripada 100, lebih daripada 10, kurang daripada berapa. So kita nak, mungkin anda nak fokuskan pada minggu tu ke untuk naikkan boost produk yang view dia kurang daripada 10. Ataupun anda nak listkan produk, maksudnya fix lah bila kita tekan sketch schedule ni, maknanya kita boost produk-produk yang kita dah listkan ni secara konsisten. Contohnya anak letak seminggu. Nak konsisten run selama seminggu menggunakan jadual, schedule. So cara dia ialah, saya bagi contoh terus kat sini. This produk, baju kurung kedah. Kemudian kita ada gap 2 ni. Okay, ini untuk dia punya gap lah, next produk. Kemudian Maggi. Okay, so sekiranya nama produk anda tu panjang, Maggi sungguh sedap, enak dimakan begitu saja. Contoh anda tulis je sepanjang yang anda nak ataupun sepanjang 120 perkataan tu yang Shopee suggest. Okey, sebab let's say lah dalam satu kedai tu anda menggunakan banyak produk dengan nama yang sama. Okey, dan perbezaan yang sedikit. Mungkin contohnya baju kurung kedah A, baju kurung kedah B, baju kurung kedah C. So ada 3 produk yang menggunakan nama yang sama. Sedangkan anda nak menjurus kepada baju kurung kedah A. Kan, anda tak nak B, anda tak nak C. Tapi bila anda tak letak dengan lengkap dan bot confused, ada 3 masa tu dia nak pilih, so dia pun akan pilih secara random. Baju kurung kedah A, B atau C. Jadi sekiranya di kedai anda mempunyai beberapa produk dengan nama yang lebih kurang sama, kalau boleh anda tulis secara penuh. Okey. Kemudian untuk run, so ni anda masukkan username anda, password anda, ada tekan save lah. Lepas dah tick yang mana satu anda nak untuk boost produk, kemudian anda masukkan username anda, masukkan password, tekan save. So bila tekan save, dia akan keluar dekat bawah ni, Marina ni, naikkan produk, true. So maknanya kita settingkan untuk dia naikkan produk. Anda boleh run melalui 2 cara. Satu ialah manual. Itu anda klik pada belah kanan, anda start naikkan produk. Okey.
Contoh untuk random. Oh tak, sorry. Untuk saya ni saya memang dah settingkan untuk view produk kurang. Okay, kita buat naikkan produk. So ini ialah cara manual. So anda tekan naikkan produk. So kita tengok pada log. So yang keluar, okay, dia akan get lah. Get ni maknanya dia sedang mendapatkan informasi daripada kita punya kedai. So ignore ni means produk itu tidak menepati syarat yang kita nak. Means anda nampak kat sini view 37, view 66. Nampak tak? View 17. So anda boleh tengok dekat sini berapa view. Ni siap kosong lagi. Okay. So kita tadi saya setkan semua produk. Okay, bila dia keluar sukses ni, macam mana anda nak check? Biasa saya akan check dekat sales center sajalah. Sales center. Jadi anda pergi dekat my product anda. Nak tengok tu. So dekat sales center desktop ni pun anda boleh tengok. So kalau tengok dekat sini tak ada pun ayat boost. So dia delist, start keyword ad, start targeting ad. Itu je. So maknanya boost tu berjaya. Okay. Dia pun berjaya. So ini adalah cara manual lah. Cara manual. Sekiranya anda nak buat berjadual, anda tekan je start scheduler ni. So anda tekan. Dia akan buat, tulislah ni. Shopee schedule, start, naikkan, start follow, start unfollow. So macam ni lah. Bila schedule tu berjalan. Okay. Saya rasa itu saja. Terima kasih.